crotestations. I repeat, crotestations. Gitu kan? Ni baru level 5 sahab. Okay, we start from below lah. Mission 2. Don't drink and drive. Aku okay kalau kena yang bulldozer. Aku tak suka yang tentacle. Tentacle dia irritating ke. Dia betul ke tentacle fauna eh. Ammo. Right, roger that. Thanks. Okay. Sini ada satu sampel ke? Mana saya? Shit. Depan. Ni apa sah? Angkat. Nak kena load dekat satu of the objective. Tak mana eh. Belakang. Down, right, left, down. Reloading! Oh, there's one more. Over there. Oh, go there. Getting it. Ah, fuck. Let's get. Oh, patutlah aku bawa perasan. Aku tak pakai pistol. Patut macam tak best ni tu. Mana? Running. Tukar. Kau tengah pakai secondary. Mana? Lagi.
Allah, iya, iya. Run. Ambil, ambil. Aku masih banyak lagi. Ramai. Sample ada 3 tempat. Kau nak travel all the way. Oh, belakang aku. Kiri. Don't forget to reload. Aku reload bila weapon aku betul-betul habis. Tak twisted saya ammo. Supplies incoming. Okay, bawah. Ada lagi 3. Wow. Apa tu nak keluar tu? Depan muka je kan? Dia buat apa lah? Defend. Deploying defensive assets. Defensive strategy incoming. Baik. Kita evac ni tempat banyak tu. Lagi. Wow.
Atas. Ramai. Depan aku je. Woah. Go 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 go. Nice. Oh, promotion man. Baik, finally ya, saya.